Pemandu Produa Asia yang melanggar 7 kenderaan di persimpangan lampu isyarat di Jambatan Kuala Ibai, Kuala Terengganu semalam disahkan positif dadah. Ketua Polis Daerah Kuala Terengganu, Assistant Commissioner Abdul Rahim Makdin berkata, hasil ujian air kencing terhadap lelaki dan rakannya yang turut berada di dalam kereta mendapati mereka positif dadah jenis metafetamin. Kejadian jam 6.15 petang itu dipercayai berlaku apabila kenderaan suspek yang datang dari arah Cendering ke pusat Bandar Kuala Terengganu gagal menghentikan kenderaan selepas melalui jambatan sebelum melanggar 7 buah kenderaan. Ketika itu, kesemua kenderaan terlibat sedang berhenti di lampu isyarat merah. Bagaimanapun, tiada kemalangan jiwa atau kecederaan dilaporkan dan hanya membabitkan kerosakan kecil. Lelaki berkenaan dan rakannya dibawa ke Ibu Pejabat Polis Daerah Kuala Terengganu. Siasatan dilakukan atas kesalahan dadah dan memandu secara melulu. Telefon baharu percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.